Akhirnya strike juga Sifu. Tolong, tolong, tolong seorang. Tolong, tolong, tolong. Bang, bang, bang. Abang, abang Fendi, abang Fendi, tolong masuk. Jangan lawan dia balik, eh. Jangan lawan dia. Okey, kau tarik sikit pelan-pelan belakang. Pelan-pelan. Okey. Relax lah, dia dah ni lah. Jaga Chen, jaga Chen. Thank you, thank you. Terbaik satu. Okay, jom bawa naik atas berfoto bersama-sama. Akhirnya. Okay. Dah marah lah tadi. Oh, tu, seko lagi. Abang pegang. Cepat. Abang balik, abang balik cepat. Balik. Cepat, dah besar. Mata mama papa. Come on. Lagi seko tu. Ini kena tukar. Boleh. Okey. Stop.